Dalam pada itu, 31 permit dikeluarkan setakat ini kepada pengimport bekalan ayam bulat sejuk beku dari tiga negara melibatkan Thailand, China dan Brazil. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi berkata langkah ini bagi mengatasi masalah kekurangan bekalan dan kenaikan harga ayam mentah. Bagaimanapun, ia akan dihentikan sebaik sahaja bekalan ayam di negara ini kembali stabil. Beberapa buah negara yang dibenarkan pengimportan mesti harus memenuhi syarat-syarat dari segi keselamatan makanannya, dari segi halal, haram, keperluan agama, dan yang telah dikira oleh kementerian, oleh kerajaan. Jadi kita benarkan setakat ini untuk mengimport ayam bulat daripada Thailand, China dan juga Brazil. Beliau berkata demikian selepas menghadiri Majlis Pecah Tanah Projek Penempatan Semula Nelayan PSN di Benteng Lintang yang dirasmikan Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar. Pengimport dari negara tersenarai perlu mematuhi segala syarat ditetapkan termasuk dipastikan status halal.